Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safihuhu wa khaliluhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيء عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، أو كما قال صلى الله عليه وآله wassahbihi wa barak wassalam. Terima kasih kepada Tuan Imam, khususnya pengerusi surau. Apa dia? Oh, masjid. Minta maaf. Pengerusi masjid. Dah nampak dah masjid kat depan tu. Nah? Masjid An-Nur, USJ 4. Khususnya AJK, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Juga kepada tuan-tuan guru, para ustaz, sekiranya di sana ada kesalahan dan sebagainya, diminta untuk tegur insya-Allah. Baik tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya ni orang kata tayammum. Wuduknya Ustaz Syari. So peganti kepada Ustaz Syari ni tayammum lah. Para ulama kata idza wudidal wuduk batal tayammum. Apabila ada wuduk, maka terbatallah tayammum. Maka apa yang bakal kita bincangkan pada hari ini? Oh, tak nampak kat ni ke? Ha? Nampak? Eh, saya dah ni dah. Ha-ha. Nak kena hijau ke mana? Buat macam mana? Control. Warning mirror. Ha? Mira. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Apa yang bakal kita bincangkan pada hari ini adalah sebenarnya saya present sebelum ni siri-siri daripada buku yang telah dikarang, yang disusun oleh Syekh Salah Abdul Fattah Al-Khalidi, seorang ulama tafsir daripada Jordan. Beliau telah menulis satu buku yang nama dia Itab Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Tajuk dia Itab. Itab maksud dia teguran Allah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam Al-Quran. Tahlilun wa taujihun. Bagaimana pandangan kita dan kita melihat bagaimana pandangan ulama pada menyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, dan saya ambil ini adalah teguran yang ketiga Allah Taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Quran. Semuanya ada 12 teguran yang Allah tegur Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Quran. Cuma sebelum kita masuk tajuk yang ketiga ini, suka untuk kita nyatakan bahawa semua kita maklum Nabi SAW adalah seorang maksum. Nabi tidak melakukan dosa dan Nabi tidak melakukan kesalahan. Tapi kenapa Allah SWT tegur Nabi SAW? Maka di sini suka untuk kita nyatakan, para jumhur ulama menyatakan bahawa Nabi tidak melakukan kesalahan. Walaupun ada sebilangan ulama, walaupun ulama tafsir yang terkenal Az-Zamakhsyari, walaupun fahaman beliau adalah Mu'tazilah, menyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam buat salah tetapi tidak berdosa. Tapi jumhur ulama menyatakan tidak, Nabi tidak buat salah dan tidak berdosa. Sekiranya Nabi buat kesalahan walaupun tidak berdosa, kalaulah Nabi masih hidup pada zaman sekarang, maka benda tersebut akan viral dan orang boleh blast dan menyatakan Nabi buat kesalahan
yang sebenarnya bukan salah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka saddul zari'ah untuk prevent benda tersebut daripada terus disalahkan kepada Nabi, dan kita nyatakan memang Nabi tidak melakukan apa-apa kesalahan. Maka kalau tuan-tuan boleh tengok siri yang pertama, siri yang kedua, kalau tuan-tuan buka page Tadabbur Center akan ada perbincangan kita. Siri yang pertama membicarakan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam ditegur oleh Allah ketika mana Nabi mengambil pandangan Abu Bakar As-Siddiq pada peristiwa Perang Badar. Kita tahu apabila peristiwa Perang Badar berlaku, lebih daripada 7 tawanan perang daripada Arab Quraisy telah kita dapat, telah orang Islam dapat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya kepada para sahabat. Tanya, "Madza taqulun fi haula'il usara?" Kamu nak buat apa ni dengan tawanan perang ni? Kita nak buat apa dengan tawanan perang? Sebab apa tuan-tuan ada masalah dengan tawanan perang tu? Yang pertama, tawanan perang ialah Arab Quraisy. Siapa Arab Quraisy? Ialah keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, keturunan adik-beradik para sahabat ridwanullahi alaihim ajma'in. Di sana ada anak Al-Abbas, iaitu sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sana ada adik-beradik Umar Al-Khattab. Di sana semua sahabat tu pastinya ada kaitan adik-beradik kerabat. Sebab kita tahu orang Arab ni dengan kerabat ni cukup rapid. Orang kata cukup kuat. Maka untuk mengambil keputusan, bukan keputusan yang mudah. Maka mereka mengadakan, Nabi SAW mengadakan mesyuarat. Maka dalam mesyuarat tersebut ada 3 pandangan diberikan. Yang pertama, pandangan daripada Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq, apa kata kita ambil tawaran perang, bayar satu kepala 1,000 dirham. Kita boleh gunakan 1,000 dirham satu kepala tersebut untuk membantu dakwah kita. Sebab dakwah memerlukan kepada kewangan. Yang kedua, kalau mereka tidak mampu, maka kita nak mereka mengajar lebih kurang 3M. Membaca, menulis, mengira. Lebih kurang macam itulah. Ajar orang Islam untuk membaca. Kemudian kita lepaskan mereka, la'annahum yahtadun, kata Abu Bakar As-Siddiq, semoga mereka diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu Abu Bakar As-Siddiq. Pandangan yang kedua diberikan oleh Umar bin Al-Khattab. Umar kata apa? Umar kata, "Ya Rasulullah, qatalu uqtuluhum." Bunuh saja mereka. Tak payah cakap banyaklah. Dan Umar dia minta bunuh dan dia sebut, "Kenapa kita perlu bunuh?" Umar sebut, dia sebut, sekian hari apa yang mereka buat, yang kata adik-beradik kamu ya Rasulullah, yang kata adik-beradik aku, yang kata adik-beradik Umar, yang kata adik-beradik Abu Bakar, mereka buat sekian. Mereka datang dengan kita, menentang kita dalam Perang Badar, bukan menentang saja-saja. Mereka memang berniat untuk membunuh kita. Mereka sepakat untuk membunuh kita. Adakah kita nak biar saja? Kita bunuh mereka. Kata Umar, tuan-tuan nampak kejam benda. Nampak macam boleh tahan Umar Al-Khattab. Baik. Kemudian pandangan yang ketiga, pandangan yang paling ganas. Pandangan ini diberikan oleh Abdullah bin Ar-Rawahah. Kalau tuan-tuan tengok peristiwa ini diriwayatkan dalam oleh Imam Ahmad dalam Musnad beliau. Daripada Ibn Mas'ud menceritakan secara detail bagaimana peristiwa ini berlaku. Dan pandangan yang ketiga diberikan oleh Abdullah bin Ar-Rawahah. Abdullah bin Ar-Rawahah cakap apa? Kita kumpul mereka di lembah sana, kita bakar kayu api. Kita buat apa tuan-tuan? Kita bakar dia orang. Minta bakar. Abdullah bin Ar-Rawahah minta bakar semua. Lagi ganas. Pendapat Abdullah Ar-Rawahah ditolak oleh Nabi SAW. Nabi apabila diberikan pandangan oleh 2 orang sahabat besar, Umar Al-Khattab dengan Abu Bakar As-Siddiq, yang agak rasional, maka Nabi tak memberikan keputusan. Nabi balik dulu dan balik dulu Nabi fikir nak buat macam mana tawanan perang ni. Maka akhirnya, saya tak boleh nak panjangkan, satgi jadi lagi panjang. Akhirnya Nabi SAW pilih siapa? Pilih pandangan Abu Bakar As-Siddiq. Bila memilih pandangan Abu Bakar As-Siddiq, bermaksud Nabi menerima tawanan perang tersebut diberikan kepada orang Islam, duitlah, dilepaskan. Bayar fidyah, dilepaskan. Ataupun kena mengajar orang
orang Islam. Baik. Keesokan harinya Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan di dalam surah Al-Anfal ayat 68. Allah Taala kata apa? Allah Taala kata maka nalilabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardh turidun 'aradad dunya wallahu yuridul akhirah ila akhir ayat. Nabi cakap apa? Allah kata apa kat Nabi? Allah turunkan ayat teguran dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tegur apa? Maka nalinabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardh. Tidak pernah mana-mana sejarah nabi-nabi sebelum ini yang mengambil tawanan perang sehingga mereka dibunuh kesemuanya. Turidun 'aradad dunya. Kamu semua, adakah kamu semua ni nakkan harta dunia? Wallahu yuridul akhirah. Tetapi Allah nakkan hari akhirat. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nampak ayat itu macam betul ke Allah Subhanahu Wa Taala suruh bunuh? Maksud dia, pandangan daripada Abu Bakar As-Siddiq ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata, sepatutnya mengambil pandangan Umar, ambil pandangan Umar, bunuh saja mereka 70 orang lebih tu, bunuh saja mereka. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita salah faham ayat ni, kita akan kata apa? Ini fitnah besar bagi Islam, nak menunjukkan kepada kita amat begitu ganasnya Islam. Baik, cerita dia panjang, saya pendekkan tuan-tuan. Apa yang terjadi setahun selepas itu, berlaku peperangan yang kedua. Perang Uhud. Tuan-tuan, ketika mana perang Uhud berlaku, apa jadi? Lebih daripada 70 orang Islam terbunuh. Siapa yang bunuh? Mereka yang dilepaskan dalam perang Badar buat comeback. Dan itu hanya ilmu Allah saja yang tahu akan perkara tersebut. Dan Allah tegur dalam ayat tadi, turiduna 'aradad dunya. Kamu wahai sahabat-sahabat, Allah tak kata kat Nabi. Allah nunjukkan ayat itu turiduna. Ayat tu plural, tunjuk kepada ramai. Kamu semua nakkan harta dunia. Sebab ada di kalangan para sahabat, tuan-tuan, niat kan yang kata manusia ni boleh lari sikit. Maka apa jadi? Ada di kalangan sahabat yang terfikir, bagusnya kita dapat duit banyak sikit. Memang niat asal daripada Abu Bakar As-Siddiq ialah apa? Kita nak gunakan untuk dakwah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala maha bijaksana, Allah Taala maha mengetahui, pasti Allah Taala tahu bagaimana hati Abu Bakar As-Siddiq. Tapi Allah juga maha tahu bagaimana hati sahabat-sahabat yang lain, yang Allah tidak sebutkan siapakah mereka yang di dalam hati mereka ada sedikit disrail, keluar daripada rail yang sepatutnya. Dan Allah Ta'ala tegur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa tersebut menyatakan kepada kita Nabi tak buat salah. Kenapa Allah Ta'ala tegur? Apa yang buktinya Nabi tidak salah? Yang pertama, berdasarkan kepada ayat Quran, Allah Ta'ala kata apa? Wa amruhum syura bainahum. Allah memerintahkan Nabi, memerintahkan orang Islam, apa-apa keputusan yang nak dibuat mesti syura. Dan Nabi buat syura lah. Nabi ajak sahabat-sahabat berkumpul tanya, dan Nabi mengambil pandangan siapa? Mengambil pandangan Abu Bakar. Kenapa Nabi ambil pandangan Abu Bakar? Sebab pandangan Abu Bakar bersifat rahmah, bersifat lebih kasih sayang. Yang kedua. Yang ketiga, kenapa ambil pandangan Abu Bakar As-Siddiq? Pandangan Abu Bakar As-Siddiq adalah pada waktu ketika itu adalah pandangan majoriti para sahabat. Maka Nabi mengambil pandangan majoriti. Baik. Itu di antara benda yang kita nak nyatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan kesalahan. Bahkan dalam hadis yang panjang cerita bagaimana Nabi menyatakan apa? Wahai Abu Bakar. Nabi apabila diberikan pandangan, Nabi kata wahai Abu Bakar, hati kamu seperti mana hati Nabi Ibrahim dan Nabi Isa alaihi salam. Sebab apabila mereka dikenakan tindakan oleh kaum mereka, apa kata Nabi Ibrahim dengan Nabi Isa? Jangan azab mereka. La tu'adzibhum. Sebab apa? Sebab mereka adalah di kalangan orang kita.
maksud dia di kalangan kaum kita. Dan Allah Subhanahu taala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada masa yang sama, adakah Nabi kata Umar ganahnya kamu? Tak. Nabi kata apa? Wahai Umar, kamu ni hati kamu ini seperti mana hati Nabi Nuh alaihi salam dan Nabi Lut. Sebab apa? Nabi Lut dan Nabi Nuh apabila kaum dia dah gulu, dah terlebih, dah sangat ekstrim, bagi nasihat pun tak terima dah. Apa yang diminta oleh Nabi Nuh? Nabi Nuh minta diturunkan azab kepada mereka. Seperti mana Nabi Nuh minta turun azab kepada mereka, itu yang diminta oleh Umar bin Al-Khattab. Maksud dia, Nabi nak buat keputusan ni, Nabi menggunakan justifikasi apa? Menggunakan justifikasi Quran tu sendiri untuk buat keputusan. Menggunakan ayat-ayat Quran yang lain, sirah-sirah para Nabi sebelumnya untuk buat keputusan. Dan Nabi kata, Umar betul, Abu Bakar betul, dan hati aku lebih memihak kepada Abu Bakar. Maka diambil pandangan Abu Bakar. Baik, itu peristiwa yang pertama, tuan-tuan. Itu teguran yang pertama Allah Subhanahu taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa yang kedua adalah peristiwa baju besi yang telah dicuri, baju besi daripada orang Islam. Ada satu sahabat Nabi dicuri baju besi pada dia. Dan baju besi tersebut dicuri oleh orang Islam. Dicuri oleh orang Islam. Tetapi yang nama orang Islam ni, nama dia Ibn Ubayriq. Dia ni seorang yang munafik. Ibn Ubayriq dicuri pada waktu malam. Baju besi itu diletakkan di dalam gundi tepung. Dan kita tahu baju besi diletakkan dalam gundi tepung, bila dia nak curi, dia tarik sekali yang gundi-gundi tu. Bila dia tarik sekali yang gundi tersebut, apa jadi? Gundi tersebut ada leaking, tuan-tuan. Bila ada leaking, dia tinggalkan jejak. Tinggalkan jejak. Maka keesokan harinya, orang cari, jumpa jejak, dapat kat rumah Ibn Ubayriq. Ibn Ubayriq dah dengar orang duk bercakap-cakap. Dah bercakap-cakap, oh Ibn Ubayriq kemungkinan yang curi ni, Ubayriq memang jahat pun. Apa yang dibuat oleh Ibn Ubayriq? Ibn Ubayriq pada malam tu, pada malam esoknya apabila dia tahu orang semua tuduh dia, dia senyap-senyap, dia ambil pergi ke satu lagi rumah orang Yahudi. Dia ambil gundi tersebut, dia ambil segala macam semua sekali, dia bawa gundi tersebut dekat rumah orang Yahudi. Maka dia dan ahli keluarga Ibn Ubayriq, nama dia Tu'amah bin Ubayriq, Dia buat apa? Dia rancang dengan keluarga dia, dengan keluarga masing, keluarga terdekat dia. Apa kata korang semua kena memastikan, menyatakan aku tidak bersalah. Sebab tidak ada bukti yang ada baju besi dekat rumah aku. Baju besi tersebut ada dekat rumah saya tak ingat nama seorang Yahudi tersebut. Dekat rumah Yazid. Tuan-tuan, lagi tuan-tuan kata Yazid ni nama orang Islam, tak semestinya. No? Dekat rumah Yazid bin Samin. Yazid bin Samin tersebut, dia pergi letak, maka dia buat cerita apa? Dia buat cerita sebenarnya orang Yahudi tu yang tipu. Maka semua membantu keluarga Tu'amah Ibn Ubayriq menyatakan Tu'amah Ibn Ubayriq tidak bersalah. Yang bersalah ialah Yahudi tersebut. Yahudi tu tak tahu apa, tak tahu benda. Dan semua orang dah bersepakat menyatakan Yahudi itu yang mencuri. Maka semua pergi serang kat rumah orang Yahudi tu, cari baju besi, jumpa. Dan Nabi SAW tertipu dengan Ibn Ubayriq dan keluarganya. Nabi tertipu sebab apa? Nabi tertipu disebabkan oleh kerana desakan, tekanan menyatakan berita sampai kepada Nabi. Tak ada langsung nama Ibn Ubayriq, yang terlibat hanyalah orang Yahudi itu. Dan keluarga Ibn Ubayriq ni saja lebih-lebih menyatakan Yahudi ni memang jahat, mereka memang tak suka Islam, apa-apa-apa-apa lagi. Last sekali, semua sepakat menyatakan Ibn Ubayriq tidak bersalah. Cerita beralih kepada Yazid bin Samin. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat Quran menegur Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memenangkan Yahudi tersebut. Atas dasar
atas dasar kebenaran. No? Kebenaran tidak mengira, tidak mengira agama dalam peristiwa tersebut. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, dan ini adalah peristiwa yang ketiga. Tuan-tuan boleh tunggu kan? Sekejap je insya-Allah. Tak lama noh. Baik, yang ketiga cerita tentang teguran indah Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan kepada surah At-Tahrim ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima. Baik, kalau tuan-tuan ada Quran lagi bagus. Kalau tak boleh tengok kat situ. Cuma kalau dalam Quran kita tengok surah At-Tahrim ada 12 ayat. No, ada 12 ayat. Dan surah ini ialah surah Madaniyah. Surah yang turun di Madinah. Surah Madinah ni, surah di Madinah ni kebanyakan surah yang berkaitan dengan hukum hakam. Allah Ta'ala nak ajar Nabi macam mana hidup berkeluarga, macam mana nak menguruskan negara. Maka ini adalah cerita tentang bagaimana Nabi SAW menerima tekanan daripada isteri-isteri Nabi. Nabi ni, sebaik-baik Nabi SAW diberikan tekanan. Nabi tu orang manusia yang paling baik yang pernah ada dalam dunia, khairul bariyah. Tetapi diberikan tekanan oleh siapa tuan-tuan? Yang pertama oleh Aisyah. Yang kedua oleh Hafsah. Baik, Aisyah dengan Hafsah. Kita tengok sekejap. Nah, Aisyah dengan Hafsah. Ini ada dua riwayat. Yang pertama daripada riwayat Al-Bukhari, cerita ada konflik di antara dua orang ni. Melibatkan tiga orang. Aisyah satu geng dengan Hafsah. Satu geng Hafsah, dia orang tak puas hati dengan Zainab. Zainab binti Jahash. Baik, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Taala, yang ni cerita tentang isteri Nabi. Dan isteri Nabi adalah manusia. Dan isteri Nabi bukan Nabi. Isteri Nabi adalah ummahatul mu'minin dan mereka ada melakukan kesalahan. Sebab mereka tidak maksum. Maka apa yang kita nak tengok hari ini? Baik, kita tengok ayat yang pertama. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Tabtari mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Allah Ta'ala kata apa? Wahai Nabi, mengapa engkau lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Kenapa engkau wahai Nabi, engkau mengharamkan dengan bersumpah menyekat dirimu daripada menikmati apa yang telah dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dirimu? Tabtari mardata azwajik, adakah kerana semata-mata engkau nak memastikan, engkau nak memuaskan hati isteri-isteri kamu? Ataupun engkau nak memastikan mendapat keredaan isteri-isteri kamu? Keredaan kat sini maksud dia nak bagi isteri dia puas hati. Wallahu ghafurun rahim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun, Maha Pengasihani. Tuan-tuan, yang pertama ayat ini kata Syekh Ustaz Doktor Profesor Dr. Mustafa Muslim. Dia kata apa? Ini adalah ayat teguran yang paling indah dan yang paling lembut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ayat ni Allah Ta'ala backup Nabi cukup kuat. Backup daripada siapa? Backup daripada isteri-isteri Nabi. Allah siap memberikan ancaman kepada isteri Nabi SAW. Kalau engkau semua isteri Nabi buat hal lagi, padah. Nanti kita akan baca. Baik, kata Allah, Ya Ayuhan Nabi. Tuan-tuan, perkataan Ya Ayuhan ni adalah perkataan yang sungguh lembut. Kalau tuan-tuan buka dalam Quran, tidak ada perkataan dalam Quran sebut Ya Ayuha Musa, Ya Ayuha Isa, Ya Ayuha Ibrahim. Tuan-tuan cari jumpa tak? Tak jumpa. Dalam Quran, semua Nabi-Nabi ni hanya diberikan, dipanggil oleh Allah dalam Quran dengan Ya, Ya Ibrahim, Ya, Ya Musa, Ya Isa. Dalam satu kitab yang lain, nama dia Bidayatul Sul fi Tafdilir Rasul, karangan Izzuddin bin Abdul Salam, Sultanul Ulama. Dia telah menyenaraikan 40 kelebihan yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi berbanding dengan para anbiya yang lain. Di antara kelebihan yang pertama yang disebut ialah panggilan Allah kepada Nabi. Allah Ta'ala tak pernah panggil Nabi Muhammad.
Kalau Allah Ta'ala panggil Muhammad, Allah Ta'ala akan letakkan pangkat di belakang. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari rahma'u bainahum. Kalau tak, Allah Ta'ala akan panggil apa? Ya ayuhan Nabi. Ya ayuhan Rasul. Itu panggilan kepada Nabi SAW sangat special. Dan panggilan ini, Allah Ta'ala nak tegur Nabi. Allah Ta'ala, first kali Allah Ta'ala panggil, wahai Nabi kesayanganku. Lebih kurang macam tu. Lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Kenapa kamu telah mengharamkan benda yang aku halalkan? Sekejap kita tengok, benda apa yang Nabi haramkan ni? Kan? Yang mana Allah dah bagi benda tu halal dan kita pun tahu benda tu halal. Tabtaghi mardata azwajik. Adakah kamu mengharamkan benda tersebut disebabkan oleh kerana kamu nak memuaskan hati isteri-isteri kamu? Wallahu ghafurur rahim. Apa pun Allah kata, Allah tetap mengampunkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Allah sifat Maha penyayang. Baik. Kita tengok tuan-tuan. Surah ini ada surah yang ke-66. Ada 12 ayat yang saya nyatakan tadi. Dan ayat ni turun di Madaniyah. Ayat ni adalah ayat Madaniyah. Ayat yang turun di Madinah. Dan ayat ni berlaku. Dan surah ini turun ketika mana selepas pada tahun yang ke-7 Hijrah. Ia disebabkan oleh sumpah Nabi SAW. Akibat Nabi bersumpah, Allah Ta'ala tegur. Sebab sumpahan Nabi memberikan implikasi yang berbeza daripada sumpah kita. Kita cakap biasa, sumpah aku tak buat. Kan? Yang tu kita duduk sumpah tiap hari. Tapi yang ni Nabi SAW berbeza. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT, kembali. Saya cerita riwayat yang pertama. Ada dua riwayat. Yang pertama riwayat Al-Bukhari. Riwayat Al-Bukhari. Yang kedua adalah riwayat daripada At-Tabari. Dan dua riwayat ini adalah riwayat yang sahih. Maka kita tengok riwayat yang pertama. Yang pertama adalah menceritakan tentang tiga isteri Nabi SAW yang ada masalah di antara mereka. Yang pertama Zainab. Zainab ni kita kena kenal dulu. Zainab ni siapa? Zainab binti Jahshin. Zainab binti Jahshin adalah di antara anak orang Quraisy yang paling kuat menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Zainab ini telah berkahwin dengan Zaid bin Harithah senyap-senyap. Sebab ayah dia tak setuju. Kahwin dengan Zaid bin Harithah, kemudian telah berhijrah ke Habsyah. Kemudian tak sekufu, tak boleh hidup lama. Kemudian diceraikan oleh Zaid bin Harithah. Maka diceraikan oleh Zaid bin Harithah. Kemudian apa keistimewaan Zainab ni? Keistimewaan Zainab, Allah Subhanahu Wa Taala mengkahwinkan Zainab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Allah yang mengkahwinkan, melalui ayat Al-Quran Allah mengkahwinkan. Nanti kalau kita sempat kita ceritalah. Kesimpulan dia, istimewa daripada isteri-isteri yang lain, istimewanya ialah Allah yang kahwinkan dengan Zainab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Zainab sangat berbangga. Zainab selalu cerita, aku yang paling istimewa sekali. Sebab apa? Allah kahwinkan aku dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yang kahwinkan. Baik. Dan yang kedua kita tahu, Aisyah anak kepada Abu Bakar As-Siddiq. Sahabat Nabi yang paling rapat. Begitu juga dengan Hafsah anak Umar bin Khattab. Dan semua ni, tuan-tuan pergi kat Mekah. Apabila tuan-tuan pergi kat Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan mesti nak pergi dan bagi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan pergi tuan-tuan kata assalamualaikum ya Rasulullah. Itu ialah rumah siapa? Rumah Aisyah. Baik, ketika mana tuan-tuan berdiri ni, berdiri dekat rumah Aisyah ni, depan tu rumah Aisyah, tapi tuan-tuan takkan nak pergi dalam kan? Maksudnya tuan-tuan duk, jarak dia mungkin 2-3 meter kan, sebab mungkin ada orang hadang dan sebagainya. Baik, ketika mana tuan-tuan berdiri tu, di situlah rumah Hafsah, di hadapan betul-betul dengan makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu rumah Hafsah. Baik, nak sebut kata apa, rumah Aisyah dengan rumah Hafsah ni depan pintu dekat.
So tuan-tuan boleh bayang macam mana? Dekat sangat. Rumah Zainab dekat mana tuan-tuan? Rumah Zainab di belakang sikit. Rumah Aisyah di belakang. Baik. Ketika mana tuan-tuan keluar pintu tu, daripada makam Nabi keluar pintu, rumah Aisyah di belakang. Rumah Zainab di belakang sebut. Baik. So, Hafsah dengan Aisyah ni memang selalu bertemu lah. Dan rumah mereka dekat-dekat. Apa sahaja berita yang sampai ke Aisyah, sampai ke Hafsah. Apa sahaja berita yang sampai ke Hafsah, sampai ke Aisyah. Dan mereka macam ni. Rapat. Okay, baik. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT. Apa yang terjadi? Riwayat yang pertama ni cerita tentang Nabi SAW apabila Nabi pergi kat rumah Zainab, Hafsah dengan Aisyah tak puas hati. Sebab apa? Sebab Zainab ni bijak. Zainab di antara perempuan Makkah yang sangat bijak. Dia digelar Abkhariyah, genius, bijak. Baik, sebab apa tuan-tuan? Apabila Nabi pergi kat rumah dia, Zainab dia akan bagi satu benda yang orang lain tak bagi. Iaitu apa dia? Minum madu. Minum madu. Dan Nabi SAW, Nabi ni dia tak suka mulut dia busuk. Kita pun tak suka mulut kita busuk. Apatah lagi Nabi SAW. Nabi pergi rumah Zainab lepas pada waktu asar. Minum madu, duduk sekejap, keluar daripada rumah Zainab. Nabi sama ada tuju ke rumah Hafsah ataupun tuju ke rumah Aisyah. Dan sebelum tu, benda ni dah jadi common. Benda ni dah well known. Kalau Nabi pergi ke rumah Zainab je, mesti kena madu. Siapa kata? Aisyah kata kat Hafsah, Hafsah kata kat Aisyah. Apa yang dia orang buat? Apa kata? Kita pastikan lepas ni, Nabi tak minum dah madu dekat rumah Zainab. Tu dia rancangan tu. Maka mereka merancang macam ni. Kalau Nabi keluar pada rumah Zainab, kalau pergi kat rumah engkau kata macam ni. Kalau pergi kat rumah aku, kita pun kata macam tu. Buat ayat standard. Apa ayat dia tuan-tuan? Sekiranya mana-mana rumah yang dimasuki Nabi selepas daripada rumah Zainab, kita buat ayat macam ni. Akalta maghafir ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, kamu makan, kamu minum maghafir ke? Ataupun kamu makan maghafir ke? Tuan-tuan, maghafir tu apa dia pula kan? Maghafir ni ialah satu cecair yang diambil daripada satu pokok, batang pokok tersebut. Dalam dia ada cecair. Cecair tersebut dia manis. Dia manis. Dia macam fungsi dia macam gula tuan-tuan. Tapi bau dia masam. Dan Nabi memang tak suka maghafir. Sebab masam. Sebab apa? Sunnah Nabi, Nabi tak suka busuk. Tuan-tuan, Nabi bagi tahu kita dia makan basal ataupun taum, bawang. Bawang pun datang dalam apa? Dalam kita punya saf pun Nabi darang. Sebab apa? Makruh hukumnya, mengganggu orang solat. Ini maghafir, ada bau. Bau tersebut masam. Walaupun sedap, dia masam. Maka apa pandangan Nabi? Apabila Nabi pergi ke rumah, Nabi pergi ke rumah Aisyah, Aisyah cakap, kamu makan maghafir ke? Rasulullah tuan-tuan, dia tak pernah bercakap tidak benar. Rasulullah akan bercakap benar. Dan Rasulullah cakap betul. Betul ke? Akal tu, aku baru lepas minum asal. Ataupun Nabi kata, syarab tu asalan fi baiti Zainab binti Jahshin. Aku baru saja lepas makan ataupun minum madu di rumah Zainab binti Jahsh. Pergi ke rumah Aisyah pun macam tu. Kemudian Nabi pergi ke rumah Hafsah. Apabila Nabi pergi ke rumah Hafsah, apa yang Hafsah kata? Hafsah buat ayat standard. Akalta maghafir? Ya Rasulullah, kamu minum maghafir ke? Sebab bau busuk. Baik, tuan-tuan, sebenarnya bau busuk dah tuan-tuan? Tak bau busuk. Tapi siapa yang buat cerita bau busuk ni? Isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akalta maghafir? Dah sekali Nabi kata, "Ish, betul ke busuk ni?"
Baik, Nabi kata apa? Nabi kata, aku telah minum madu di rumah Zainab binti Jahash. Baik, kalau kata busuk macam ni, Nabi kata apa? Aku mengharamkan diri aku untuk minum madu selepas ini. Nabi kata apa? Haram alayya syarabul asal. Aku mengharamkan kepada diri aku untuk minum madu. Ayat simple. Dalam riwayat yang lain cerita macam mana? Aku bersumpah. Qad halaftu. Halaftu maksud dia, wallahi. Aku tak akan minum madu dah. Lepas ni. Sebab apa? Alasannya pada Allah dia ialah bau tadi. Bukan saja-saja. Dan siapa yang buat cerita ni? Hafsah dengan Aisyah. Dan Nabi cakap dekat Hafsah, la tukhbiri bidzalika ahada. Wahai Hafsah, aku cakap dekat kamu, kamu jangan bagi tahu kat orang lain, aku mengharamkan madu kepada diri aku untuk aku minum. Tuan-tuan, sebab apa Nabi cakap macam tu? Sebab Nabi tak nak benda ni tersebar. Sebab minum madu adalah benda yang harus. Tiba-tiba Nabi mengharamkan secara syaksian, secara individu kepada Nabi, bukan kepada orang lain. Dan Nabi kata begitu, menyebabkan Hafsah dan Aisyah perhati. Oh, biasa. Sebab apa? Lepas ni, pergi rumah Zainab, Nabi dah tak minum madu. Sebab Nabi sangat suka madu rumah Zainab ni. Maka Zainab dah tidak ada modal lah lepas ni. Sebab Nabi sangat sangat suka. Saya baca dalam syarah Sahih Bukhari Fathul Bari, tuan-tuan. Cerita rupanya yang kata manusia ni, kalau tuan-tuan pergi kat pejabat, tuan-tuan pergi kat ofis, pergi kat sekolah, dia ada dua tim. Orang perempuan ni paling kurang ada dua tim. Tim A, tim B. Rupanya tuan-tuan, di kalangan isteri Nabi dia ada tim dia. Nampak macam tu. Walaupun tak clear nampak, oh Aisyah ni dia geng Hafsah, geng Safiyah, geng Saudah. Seterusnya Zainab, Ummu Salamah, tim yang lain. Kalau nampak sebab apa? Para sahabat tengok, mereka ni rajin duduk sekali. Yang ni rajin duduk sekali. Itu mungkin persepsi. No, itu persepsi. Sebab tu dia kata ini ada qil ala tamrid. Maksudnya mungkin ya, mungkin tidak. Begitu. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Riwayat yang pertama tadi, Nabi akhiri dengan apa? La tukhbiri bidzalika ahad. Wahai Hafsah, kamu jangan cerita yang aku telah mengharamkan minum madu kepada diri aku ni kepada orang lain. Jangan cerita kepada orang lain. Hafsah, dengar, jangan cerita kepada orang lain. Tuan-tuan, agak-agak Hafsah cerita. Mestilah cerita, dia dah kautin dengan siapa? Dia kautin dengan Aisyah. Maka dia cerita dekat Aisyah. Bila cerita dekat Aisyah, dia takkan berhenti sampai dekat situ. Maka tersebar cerita ini. Dan Allah Subhanahu Wa Taala maha mengetahui. Nabi tak tahu pun cerita ni. Asalnya Nabi tak tahu. Allah maha mengetahui. Baik, maka Allah turunkan ayat ini kepada Nabi SAW dalam keadaan Nabi tak tahu apa. Baik, itu riwayat yang pertama. Riwayat yang kedua adalah riwayat At-Tabari. Menceritakan bagaimana Nabi SAW pada tahun 7 Hijrah, Nabi telah dihadiahkan oleh seorang hakim daripada Mesir, Mariyah Qibtiyah. Seorang hamba, Mariyah Qibtiyah. Dan hamba ni Nabi boleh bersetubuh dengan hamba. Maka Nabi melakukan hubungan dengan hamba tersebut ketika mana Hafsah pergi ke rumah Umar untuk melihat Umar Al-Khattab, untuk ziarah. Ketika mana Hafsah di luar, Nabi SAW pada waktu tersebut mengadakan hubungan dengan Mariyah Al-Qibtiyah di rumah Hafsah. Maka Hafsah balik, waktu tu dah selesai, Hafsah balik rumah, Hafsah tengok ada Mariyah Al-Qibtiyah dan Mariyah kedua. Hafsah tanya apa kepada Nabi? Ya Rasulullah, aku tahu kamu mengadakan hubungan. Adakah di atas katil tersebut? Nabi tanya. Hafsah tanya. Katil maksudnya katil aku. Katil Hafsah.
kan? Kemudian Nabi SAW cakap apa? Nabi telah mengharamkan, Nabi kata, aku mengharamkan diri aku untuk memuaskan hati siapa nama, hati Hafsah ni. Nabi kata, aku mengharam sebab Hafsah dia tekan Nabi dalam keadaan marah. Baik, menyebabkan Nabi SAW mengeluarkan satu statement, aku tidak akan menyentuh lagi Maryah Al-Qibtiyah selepas ini. Maksudnya aku mengharamkan diri aku, dan ada riwayat yang sebut Nabi kata waqad halaftu, aku bersumpah. Maksudnya wallah aku tak akan sentuhlah dia. Yang mana benda itu adalah dihalalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam ni dia sebut hiya alayya haramun. Dia Maryah Qibtiyah kepada diri aku, aku mengharamkan. Aku tidak akan menyentuh dia sampai bila-bila. Baik, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apabila ini berlaku, maka turun ayat yang kita baca sebelum tadi, ayat teguran kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada ayat pertama sehingga ayat yang kelima. Kita tengok ayat yang pertama tadi, Nabi diberikan teguran dengan teguran begitu lembut kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab apa? Tuan-tuan, Nabi tak tahu apa. Satu. Yang kedua, betul tak Nabi kata dia mengharamkan madu yang pertama ataupun mengharamkan persetubuhan dengan Maryah Al-Qibtiyah? Ya, Nabi telah mengharamkan kepada diri dia. Baik, adakah di sini bermaksud haram kat situ Nabi haram hukum syarak? Nanti kita bincangkan. Baik, maka kalau kita tengok kat sini, Nabi buat semua itu untuk meredakan keadaan. Tak nak sabut banyak-banyak. Maka Nabi kata apa? Aku mengharamkan diri aku minum madu. Senang cerita. Kan? Dan Nabi kata, tukhbiri bidzalika ahad. Jangan kamu cerita kat siapa pun. Implikasinya teruk. Sebab apa implikasinya berbeza, tuan-tuan? Kalaulah sahabat tahu, ada sahabat Nabi SAW di antaranya siapa? Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ni macam mana? Yattabi'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutwatan bi khutwatin. Dia ni ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap tapak Nabi. Tuan-tuan, setiap tapak ni macam mana? Yang kata Abdullah bin Umar ni, dia suka tengok Nabi jalan dan dia suka ikut belakang Nabi. Dan Abdullah bin Umar ni, Nabi tapak kaki kanan Nabi letak, tapak kaki kiri naik letak, dia akan ikut tapak kaki kanan yang Nabi letak tu dekat situ dia akan letak. Tapak kaki kiri Nabi letak kat tempat tu, dekat situ dia akan letak. Yang tu nama dia Abdullah bin Umar. Apa yang Nabi tak suka? Nabi tak suka makan bab. Abdullah bin Umar kata apa? Nabi tak suka makan bab. Aku tak suka makan bab sebab aku tak suka sebab Nabi tak suka. Ada manusia macam tu. Kalaulah ayat ni, kalaulah betul Nabi tak suka minum madu, apa jadi ke Abdullah bin Umar? Aku pun tak suka minum madu sebab Nabi tak suka. Ha, nampak tak? Tapi peristiwa ini adalah berbeza. Kalau peristiwa Nabi tak suka makan dhab, Nabi tidak katakan dhab haram ke atas aku. Nabi kata tak. Nabi tengok Khalid bin Al-Walid, kan? Nabi tengok Khalid bin Al-Walid makan dhab, Nabi tak kata apa pun. Kalau nak makan, makan. Aku tak suka makan dan aku tak makan. Dan Nabi tidak buat keluar apa-apa statement. Tapi kali ni, Nabi buat keluar statement, aku mengharamkan kepada diri aku. Tapi Nabi lapik, jangan beritahu ke orang lain. Baik. Kemudian Allah kata apa? Apapun, walaupun ayat ini ditegur ke atas Nabi SAW, Allah sebut wallahu ghafurun rahim. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kalau tuan-tuan tengok dalam Quran, perkataan ghafur banyak Allah Taala akan kaitkan dengan rahim. Baik, yang pertama ghafur. Apa maksud ghafur daripada perkataan bahasa Arab ghafara? Kalau mengaji bahasa Arab, ghafara ni apa maksud? Allahumma ghafirli, ya Allah ampunkan aku. Ghafur, Allah Ta'ala yang bersifat Maha Pengampun. Ada surah Ghafir, surah Allah yang Maha Pengampun. Ketika mana kita minta doa ni, Allah Ta'ala ampunkan dah. Yang tu maksud Ghafir. Bila sebut Ghafur,
ala wazan fa'ul ataupun fa'ul, ghafur, apa maksud dia? Ada dua. Yang pertama, ghafur maksud Allah Ta'ala ampunkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita, Allah Ta'ala ampunkan kita, hamba Allah subhanahu wa ta'ala, ghafur. Yang kedua, ghafur ni maksud ghatta ataupun maksud satara. Apa maksud ghatta satara? Contoh dia ni, kita panggil sutra, satair. Apa nama? Ketan. Kan? Ketan tu bahasa Arab panggil satair. Apa maksud tuan-tuan? Satair ni nak lindung, tak nak bagi nampak sutra, kan? Tak nak bagi nampak tirai, kan? Tak nak bagi nampak, tak nak orang depan, tak nak orang belakang nampak, kita ada satair. Apa maksud ghafur di sini? Sitrun. Maksudnya Allah, apabila Allah ampunkan kita, Allah akan datangkan dua package. Satu package keampunan. Yang kedua, Allah datang dengan package menutup aib manusia. Tuan-tuan, kalau Allah Ta'ala ampun kita, tapi Allah Ta'ala tidak menutup aib kita, tuan-tuan. Tuan-tuan tak main masjid lah. Kalau tuan-tuan, kalau orang tahu apakah dosa yang kita buat hari ini, kita malu nak berhadapan dengan orang lain. Kalaulah CCTV itu boleh tunjuk apa yang kita buat. Kalaulah saya, tuan-tuan, yang duk cakap kat depan ni, main kat sini, tuan-tuan tengok muka ni, ada dah muka tadi, ada dalam CCTV. Tuan-tuan ludah saya, tuan-tuan. Sebab apa? Allah Ta'ala tidak menutup aib kita. So, bila sebut ghafur, tuan-tuan kena ingat ada dua. Yang pertama, Allah Ta'ala sentiasa ampunkan kita. Yang kedua, Allah sentiasa menutup aib kita. Walaupun kita banyak aib. Sebab itu kita datang masjid. Baik. Yang ketiga, perkataan yang kedua adalah rahim. Rahmah, kasih sayang. Kasih sayang ni nak cerita panjang lah. Cumanya, ghafur, kasih sayang. Betapa sayangnya Allah. Allah kata sayangnya kita. Allah Ta'ala ampun. Allah Ta'ala tutup aib kita. Baik. Masuk kepada ayat yang kedua. Allah Ta'ala kata, قَدْ فَرَضَ اللَّهُ لَكُمْ تَحِلَّةَ أَيْمَانِكُمْ وَاللَّهُ مَوْلَاكُمْ وَهُوَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. Sesungguhnya Allah telah menetapkan bagi kamu, wahai Nabi dan umatku, untuk melepaskan diri daripada sumpah kamu, iaitu untuk membayar denda. Ayat ini menunjukkan kepada kita, betul, Nabi telah bersumpah. Maka Nabi telah melakukan satu perkara yang tidak sepatutnya Nabi lakukan sebagai seorang Nabi. Kata Allah, kamu telah bersumpah, wahai Rasulullah. Apabila kamu telah melakukan sumpah aiman, maka kamu dikenakan kafarah. Maka Allah Ta'ala, ayat yang pertama tadi Allah Ta'ala ampunkan. Allah Ta'ala datangkan, nak diampunkan, syarat dia, kamu diwajibkan kepada kamu untuk membayar kafarah. Wallahu maulakum. Allah kata, apa pun, Allah Ta'ala datangkan ayat selepas ni, Allah Ta'ala kata apa? Allah maulakum. Aku ni maha pelindung bagi kamu, wahai Muhammad. Wahual alimul hakim. Allah maha mengetahui, maha mengetahui dan maha bijaksana. Macam mana Allah maha mengetahui dan maha bijaksana? Allah tahu kenapa Allah menegur kamu, wahai Muhammad. Aku tahu kenapa aku tegur kamu. Dan aku maha bijaksana. Baik. Ayat selepas dia, kenapa Allah maha bijaksana, tuan-tuan? Allah memelihara Nabi SAW pada maruahnya dan memelihara maruah keluarga Nabi SAW. Dan tuan-tuan, cerita ni, tuan-tuan, cerita yang sangat detail. Cerita bab keluarga Nabi, Allah letakkan dalam Quran, cerita yang detail. Allah kata apa? Allah kata, وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْدِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا. Ketika mana Nabi bagi tahu dekat Hafsah apa? لَا تُخْبِرِي بِذَلِكَ أَحَدٍ. Kamu kena rahsiakan, jangan cerita kat siapa. Orang yang pertama yang Hafsah pergi cerita siapa? Aisyah. Nabi dah bagi tahu, jangan cerita kat siapa pun. Dia pergi cerita juga. Baik, terlepas cerita. Benda ni berlaku tak, tuan-tuan? Berlaku lah. Kita kata apa? Kita kata jangan cerita kat siapa pun. Dia kata apa? Okey, tak apa. Dia nak kat cerita. Tak apa, aku cerita kat hang sebab hang orang yang paling aku percaya. Percayalah kali habis. Baik. Yang ni, Allah Ta'ala kata apa? Allah Ta'ala cerita balik dekat Nabi.
Wa in asarra an-nabiyyu ila ba'di azwaji hadithan. Ketika mana Nabi bagi tahu dekat isteri Nabi pada perkara yang rahsia pada salah seorang pada isteri-isteri Nabi, jangan bagi tahu cerita ini. Falamma nabba'at bihi. Tetapi yang kata benda yang dirahsiakan ada isteri Nabi ni yang seorang ni pi cerita juga. Falamma nabba'at bihi wa adhharallahu alayhi. Diceritakan rahsia tersebut kepada salah seorang madunya. Siapa? Aisyah. Baik, ayat ni turun pada Nabi dulu. Dan Nabi tahu. Sebab apa Nabi tahu? Allah Ta'ala beritahu ke Nabi. Asalnya Nabi tak tahu. Kemudian Allah Ta'ala memuji. Kan? Allah Ta'ala memuji Nabi. Wa adharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa a'radu an ba'd. Nabi puji. Allah Subhanahu Wa Ta'ala puji Nabi. Walaupun Nabi tidak melakukan kesalahan, tiba-tiba Nabi dah bagi tahu jangan cerita ke orang. Kalau kita lah jadi suami, tuan-tuan, kita kata apa? Ish, aku geram lah. Kan? Aku dah bagi tahu, jangan kita kira nak beletir panjang, tuan-tuan. Nabi apa yang Allah Taala bagi tahu ni? Allah Taala bagi tahu macam mana Nabi approach isteri dia. Nabi bagi tahu kata, sebenarnya wahai Hafsah, aku dah tahu dah cerita. Arrafa ba'dah. Nabi hanya menyebut sebahagian je. Arrafa bermakna Nabi bagi tahu detail cerita tu, tapi Nabi bagi tahu sikit je. Nabi tak bagi tahu habis. Ba'd, sebahagian kecil sahaja Nabi bagi tahu. Maksud dia Nabi ni, kalau kita tuan-tuan marah, kita lepas habis semua. Pang kan. Yang kata Nabi ni, Nabi macam mana pun, Nabi dia nak ajar sesuatu kepada isteri dia, tahan. Nabi tahan. Dia masih rasional. Nabi hanya bagi tahu sedikit saja. Wa a'rada an ba'd. Dan sebahagian besarnya Nabi tak cerita apa yang Allah Ta'ala mengkhabarkan kepada Nabi SAW melalui Jibril AS. Maksud dia pada tuan-tuan kat sini, pengajaran yang kita boleh ambil, yang pertama, orang lelaki yang pertama kena tahan. Tak boleh nak beritahu semua benda. Kan? Tidak semua benda perlu diberitahu. Yang kedua, وَأَعْرَضُ عَنْ بَعْدُ. Dan Nabi, kenapa, salah satunya kenapa Nabi tak beritahu perihal apa yang isteri-isteri Nabi buat tadi ni? Sebab nak menutup benda yang tidak sepatutnya. Maksudnya apa dia tuan-tuan? Nak menjaga maruah isteri-isteri Nabi SAW. Kalau kita tuan-tuan, pengajarannya, kalau kita ada isteri, kita kalau nak tegur dia, jangan sampai dia rasa yang dia ni hina. Jangan sampai dia rasa yang dia ni sakit hati balik dengan apa yang kita tegur dia. Kita tegur dia, biar jerak dalam diri dia bahawa aku tahu. Apa yang hang bagi tahu tu aku tahu. Tapi kita tahan. Baik. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha. Bila Nabi dicerita dekat Hafsah apa yang dia tahu, hanya Nabi cerita sebahagian dia, tapi Nabi sebut benda yang penting. Nabi sebut benda yang fundamental saja. Nabi bagi tahu, kemudian apa respon Hafsah? Qalat man anba'aka hadha? Wahai Rasulullah, siapa yang bagi tahu kat kamu ni? Sebab kamu tahu peliklah. Baik. Tuan-tuan, maksud dia apa dia tuan-tuan? Nabi hanya bagi tahu sedikit je. Sebab apa Nabi tak buka pekung semua sekali? Akan ada masalah yang lebih besar. Sebab apa? Benda ni siapa yang tahu? Hafsah. Orang yang kedua siapa yang tahu? Aisyah. Kalaulah Nabi, kan? Kalaulah ayat Quran ni tak turun, apa jadi kat Hafsah? Hafsah tentu akan menuduh siapa? Aisyah. Yang ni rahsia ni Aisyah, mesti Aisyah beritahu. Jadi pergaduhan akan berlaku dengan Aisyah. Maka apa yang Allah beritahu? Anba'aka hadha, siapa yang beritahu ni? Qala nabba'ani Allahul alimul khabir. Yang beritahu dekat aku adalah Allah yang maha mengetahui.
Allah yang maha mengetahui luar dan dalamnya. Allah yang mengetahui apa yang ada di luar ini dan apa yang ada di dalam hati-hati kita. Maka ayat ini turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sesungguhnya ayat ini turun kepada isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat ni tuan-tuan turun ni sebiji kena atas isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terasa dah tuan-tuan. Terasa dia orang. Rasa ya Allah ayat ni turun kena sebiji atas aku. Baik. Kemudian ayat seterusnya Allah Taala tekan lagi isteri Nabi. Allah Taala kata apa? In tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma. Allah kata jika kamu berdua wahai Hafsah, wahai Aisyah, kalau kamu bertaubat kepada Allah, sesungguhnya kerana hati kamu itu berdua sangat cenderung kepada perkara yang mungkin akan menyusahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in tadhahara alaih. Baik. Pada muslimat di belakang ayat ni, no? Ayat ni bukan cerita kita hari ni nak menekan muslimat tuan-tuan. No? Ayat ni tak habis lagi. Tak lagi kita baca last sekali, kita tahu apa yang berlaku. No? Satgi kata, kenapa ayat ni berat sebelah ni? Macam ayat ni menang orang lelaki je. Kan orang perempuan kerja dia kena je. Tak. Baik. Wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahira. Baik. Ayat ni tuan-tuan, para ulama kata Allah Subhanahu wa ta'ala backup Nabi cukup kuat. Backup bukan macam cerita P. Ramli Haji Bakhil backup kan. Haji Bakhil kah? Ha, bapa mentua dia backup dia kan. Tak. Yang ni Allah Taala datangkan ayat kepada dia. Allah Taala kata apa? Sekiranya wa in tadhahara alaih. Sekiranya dia kata jika kamu berdua saling membantu untuk perkara yang menyusahkan Nabi. Macam tadi, rancang tak nak bagi Nabi rapat dengan Zainab. Maka demikian itu tidak akan berjaya. Kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maulah. Allah Taala pasti akan menjadi pembela kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan, ayat maulah ni isim fa'il. Dalam bahasa Arab, pembela fa'il ni dia tak sama. Contoh, orang itu berzina. Tak sama dengan kata dia tu penzina. Lain tak tuan-tuan? Tak sama. Penzina yang dimaksudkan memang kerja dia memang melakukan kerja penzina tu bukan sekali dua. Berkali-kali. Sebab tu ayat dalam Quran kata apa? Az-zaniyatu waz-zani. Kan? Penzina wanita, penzina lelaki. Allah tak sebut tazni wa yazni ataupun ayat yang lain menggunakan verb, tapi Allah Taala guna noun dalam keadaan penzina perempuan, penzina lelaki. Apa maksud ayat tu? Ayat tu maksud dia ialah penzina ni dia melakukan zina, dia tak kira malu dah. Orang ni nak melakukan maksiat tuan-tuan, nak berzina pun malu lah. Nak buat depan orang. Tapi yang dalam keadaan ekstrim, orang ni dah tak malu dah. Dekat taman dia boleh buat, dekat dalam kereta tepi jalan pun dia boleh buat. Yang tu penzina. Dia dah sampai tahap tak kira dah, dekat mana pun tak apa, tu penzina. Baik, kat sini Allah Ta'ala kata apa? Maulah. Allah maha pembela. Maksudnya apa pun yang jadi, aku akan bela Muhammad. Sebab Muhammad tidak melakukan apa-apa kesalahan. Dan Allah kata apa lagi? Wa Jibrilu wa salihul mu'min. Dan pastinya yang akan membela Nabi ialah Jibril alaihissalam. Yang pasti membela Nabi ialah di kalangan para sahabat yang saleh. Yang pasti membela Nabi wal malaikatu ba'da dhalika zahira. Yang pasti membela Nabi adalah di kalangan malaikat yang menjadi penolongnya. Maksud dia satu nak bagi tahu iaitu Allah Taala tegur Nabi. Tapi teguran tu sikit je. Yang lain semua Allah Ta'ala backup Nabi SAW. Dan Allah Ta'ala tekan lagi. Allah Ta'ala kata apa? Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin tayyibatin wa abkar.
Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala kata boleh jadi sekiranya Nabi sallallahu alaihi wasallam menceraikan kamu semua wahai ummahatil mukminin, Tuhan kamu pasti akan menggantikan kamu wahai isteri-isteri Nabi yang ada pada waktu tersebut, pasti Allah Ta'ala akan gantikan dengan isteri yang lebih baik. Ayat ni tuju pada siapa tuan-tuan? Tuju pada Aisyah, tuju pada Hafsah. Kalau kamu buat perangai lagi, aku, iaitu kat sini Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan suruh untuk, akan suruh Muhammad Rasulullah tolak semua isteri yang ada, dan Allah Ta'ala akan kahwinkan dengan isteri yang lebih baik daripada kamu, yang menurut perintah muslimat, mukminat, yang ikhlas imannya, qanitat, yang sentiasa taat kepada Allah, taibat, yang sentiasa bertaubat, abidat, yang tetap ibadatnya kepada Allah, saihat, yang rajin berpuasa, sayyibat, sayyibat wa abkar. Dan isteri-isteri yang digantikan kepada kamu semua, pastinya ada di kalangan mereka yang anak dara dan ada di kalangan mereka yang janda. Tuan-tuan, sebab apa? Di kalangan isteri Nabi yang anak dara seorang je, Aisyah. No? Baik. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Taala, ini tekanan pada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Taala sekalian. Yang pertama menjadi perbincangan kita, adakah Nabi buat kesalahan apabila Nabi bersumpah, aku sumpah aku takkan minum lagi madu? Salah dah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan bergaduh dengan isteri tuan-tuan kan, kata tak apalah ya, abang haramkan madu pada diri abang. Agak-agak okey tak? Boleh tak buat macam tu? Harus tak untuk kita buat tuan-tuan? Tuan-tuan selalu pergi main futsal. Tiba-tiba tuan-tuan main futsal. Tuan-tuan memang main futsal. Kan anak-anak main futsal ke orang muda kan? Main futsal. Lah kali isteri dia kata, apa ni kerja balik lambat je kan? Kena tekan titik malam lah kali kata, tak apalah abang haramkan main futsal kepada diri abang. Harus tak tuan-tuan kita cakap macam tu? Harus. Tidak ada masalah. Baik. Apa masalah pada Nabi SAW? Baik. Nabi SAW apabila Nabi bersumpah. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan bersumpah macam mana tuan? Wallahi abang tak min dah bola lepas ni. Kan? Wallahi abang tak datang masjid ni. Itu cerita lain. No? Ni benda yang diharuskan. No? Benda yang diharuskan, kita mengharamkan. Wallahi abang takkan minum dah madu. Contoh. Tuan-tuan sendiri sebut. Boleh tak benda tuan-tuan? Boleh, tidak ada masalah. Tuan-tuan mengharamkan diri tuan-tuan untuk minum madu untuk diri tuan-tuan. Tuan-tuan tidak mengharamkan kepada orang lain. Baik. Tapi masalah Nabi SAW yang sebenarnya bukan masalah. Tapi Nabi telah mengeluarkan statement apa? Bersumpah. Tidak ada masalah sebab Nabi dah lapik dah awal tu. Nabi kata, la tukhbiri bidzalika ahad. Kamu jangan beritahu siapa. Yang ni rahsia antara kita dua. Maksudnya benda tu tak sepatutnya orang orang luar tahu. Tapi boleh tahu. Satu. Yang kedua, yang kedua disebabkan Nabi menggunakan perkataan harrama alayya, mengharamkan kepada diri aku. Dan haram ni tuan-tuan ada dua maksud. No? Satu haram syar'i, satu haram lughawi. Haram syar'i ni macam mana? Haramkan hukum terus. Hukum minum madu diharamkan daripada halal menjadi haram. Dan itu bukan maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud Nabi? Nabi mengharamkan ke atas dirinya. Maksud dia Nabi tidak mengharuskan dirinya untuk minum madu pada waktu tersebut. Dan benda tersebut sepatutnya tidak ada masalah. Tetapi masalah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab apa? Nabi adalah seorang nabi. Sebab apa? Para ulama berbincang, kenapa Allah Taala tegur? Sebab salah satunya hikmahnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala nak mengajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memilih yang lebih aula berbanding yang betul. Tuan-tuan boleh faham tak macam mana? Macam ni. Tuan-tuan dahaga. Tuan-tuan berjoging tadi kan petang, tuan-tuan dahaga. Bila tuan-tuan jogging petang, dahaga, tuan-tuan balik rumah, ada 5 jenis air dalam peti ais. Yang pertama air fresh orange. Yang kedua air grapes. Yang ketiga air jagung. Yang keempat madu.
Yang kelima, air masak. Tuan-tuan, semua benda tu halal dan tuan-tuan. Semua benda tu halal. Semua benda tu harus diminum. Tapi tuan-tuan apabila balik berjoging, tuan-tuan akan pilih apa? Tuan-tuan pilih air apa tuan-tuan? Air masak. Sebab air masak yang paling terbaik pada waktu tersebut. Maka apa yang saya nak bagi tahu kat sini? Dan para ulama membincangkan sebab apa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala kata nak bagi tahu, ya Nabi Allah, jangan kamu menggunakan perkataan tersebut pada perkara yang diharuskan walaupun untuk peribadi kamu. Sebab adalah lebih baik untuk kamu meninggalkan perkataan tersebut. Itu adalah teguran Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana isu ni yang Nabi mengharamkan makan untuk diri Nabi ni, ia bukanlah isu haram syar'i. Ia adalah haram daripada sudut bahasa kepada Nabi. Aku mengharamkan, maksudnya aku tak nak sentuh dah lepas ni. Itu maksud dia. No? Baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kita boleh ambil pengajaran? No? Saya ringkaskan apa yang boleh kita ambil pengajaran. Yang pertama, kita tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat pembersih. Sebab keputusan yang diambil oleh Nabi, di antaranya Nabi mengharamkan minum madu kepada diri Nabi. Nabi kata, aku tak nak minum madu dah. Sebab apa? Sebab akibat daripada minum madu di rumah Zainab yang sebenarnya okey je madu tu. Tetapi isteri-isteri Nabi, dia buat cerita, dia kata bau masam mulut Nabi macam bau maghafir. Satu jenis cecair yang masam. Maka Nabi mengharamkan bukan saja-saja, tetapi oleh kerana Nabi sangkakan bahawa mulut Nabi busuk kerana benda tersebut. Maka Nabi tidak suka busuk. Sebab itu dalam hadis yang lain Nabi sebut apa, selalu Nabi sebut, dan kita menjadi ada orang yang membuat seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam buat, laulam asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak 'inda kulli salat. Sekiranya kalaulah tidak memberatkan kepada umat aku, nescaya aku akan suruh umat aku ni setiap kali nak salat lima waktu, aku akan suruh bersiwak. Sebab apa? Nak bagi bersih, tak nak bagi busuk mulut ni. Dan Nabi sangat pembersih. Baik. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala maha halus tegurannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Taala tegur yang pertama, Allah Taala tegur Nabi. Nak tegur Nabi ni, Allah Ta'ala tegur dengan panggilan yang sangat lembut. Ya Nabi Allah. Kan? Ya Ayuhan Nabi. Begitu juga. Apa refleksnya? Tuan-tuan, sekiranya kita melihat ayat ni, adakah tuan-tuan dan saya rasa ayat ni hanya turun kepada Nabi? Tak, tuan-tuan. Ayat ni turun kepada kita. Maksud dia, kalaulah kita nak bercakap, tuan-tuan, cakaplah benda yang kita sebelum cakap, kita fikir dulu. Dan kita kalau cakap macam Nabi cakap, tidak ada masalah. Cumanya nak memilih, nak cakap, memilih dengan perkataan yang terbaik. Dan cakap dengan siapa tuan-tuan? Kita kadang-kadang kita muhasabah. Saya muhasabah balik diri, balik saya apabila tengok ayat ni saya fikir. Kadang-kadang kita cakap dengan orang dekat masjid, jumpa haji kat masjid, jumpa kawan-kawan dekat office, kita cakap baik tuan-tuan. Tapi bila balik rumah, macam mana kita cakap dengan isteri kita? Kan? Kita cakap dengan bos kita, cukup baik. Kita cakap dengan rakan sekerja kita, baik. Tetapi apabila balik rumah, kita ada sifat fasik. Sifat apa? Bercakap dengan isteri, cakap benda tak baik. Kalau boleh, nak naik suara selalu. Dekat office kita boleh tuang air untuk bos kita. Dekat rumah, kita selalu kata, isteri lah pula tuang untuk kita. Kita tak pernah fikir kita nak tuang untuk isteri kadang-kadang. Kan? Nabi SAW memikirkan apa? Memikirkan nak menjaga hati isteri Nabi. Nabi sangat berlembut dengan mereka. Dan bagaimana Nabi berlembut dengan mereka? Bagaimana ayat Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada kita? Bagaimana Nabi arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd? Nabi betul-betul menjaga maruah isteri Nabi. Nabi tidak memalukan dia. Cerita sikit je. Isteri Nabi faham dah. Dan apabila faham, semuanya faham bahawa ya Allah, aku telah melakukan kesalahan. Cukup. Sekadar dia dah faham,
cukup. Menyebabkan dia bertaubat, dia tahu dia telah buat salah, maka lepas ni tak buat dah. Cukup sekadar tu. Bukan untuk memalukan. Baik. Yang ketiga, cemburu itu ialah normal lah. No? Bila cemburu ni benda yang normal. So, benda normal ni semua orang lalui, dan benda ni Nabi SAW sendiri telah melaluinya. Baik. Yang ketiga, walaupun Nabi diberikan tekanan, tuan-tuan, diberikan tekanan oleh Hafsah, tapi Nabi sentiasa bercakap benar. Nabi takkan kata, Nabi kata apa? Aku minum madu dekat rumah Zainab binti Jahash. Nabi, dalam hati Nabi ni, tak ada pun Nabi terfikir kat isteri-isteri, maksud dekat Hafsah, dekat Aisyah. Rasanya Aisyah jealous ni, rasanya Hafsah jealous ni, maka aku kena tukarlah, kena tukar skrip. Aku tak minum madu, aku buat benda lain, minum benda lain. Tapi tak, Nabi SAW tetap memberikan yang terbaik. Bagi tahu benda ni aku buat sekian tadi. Kadang-kadang kita ni bermasalah bila tuan-tuan, kita dah start tipu. Biasalah, sekali penipuan terpaksa diselindung oleh penipuan yang lain, maka 46 kali kita tipu. Sebab apa? Sebab dah start tipu sekali. Lepas tu benda yang kita tipu semalam tu kita dah lupa dah. Lepas tu hari ni terkantui. Habis kan? Lepas tu tipu lagi. Baik. Hidup kita penuh dengan penipuan. Benda kadang-kadang kita tak sedar, kita tertipu. Terah kali diri kita tertipu dengan apa yang kita buat. Jaga aib pasangan. Dan kita tahu hari ni media tanpa had. Yang mana apa yang boleh kita ambil pedoman pada hari ini, kalau tuan-tuan tengok media, bagaimana artis dan sebagainya, apa-apa, tak apa, saya tunggu press statement saya, kan? Apa-apa sikit press statement. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pada ayat yang kita baca sebelumnya, ayat itu adalah ayat yang sangat lembut, yang mana cerita walaupun pendek, tapi cerita kat kita bagaimana kita seharusnya menjaga aib. Sebab kalau kita jaga aib orang, Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan aib kita akan ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat. Maka berhati-hatilah dan tahanlah. Sebab tahan ni nikmat yang sungguh besar yang Allah Taala akan berikan kepada orang yang tahan. Tahan ni pada tuan-tuan, sabar tu maksud dia tahan. Tuan-tuan, apabila Nabi SAW bagitahu kat kita farhatan, dua kegembiraan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada manusia. Dua kegembiraan lisaim, kepada orang yang berpuasa. Tuan-tuan, puasa ni pada tuan-tuan, puasa ni tahan. Bulan puasa ni banyak benda yang kita boleh tahan, tapi luar bulan puasa tak boleh tahan. Saim tu maksud dia tahan dah. Sabar tu pun maksud dia tahan. Baik, Nabi SAW kata apa? Yang ni last lah tuan-tuan lah. Saya baca hadis ni lah, kemudian kita tutup insyaAllah. Lissa'im farhatan, kepada orang yang berpuasa itu ada dua kegembiraan. Yang pertama, inda fitri, ketika mana berbuka. Tuan-tuan, berbuka puasa ni seronok tuan-tuan. Sebab apa buka puasa seronok? Sebab kita tahan lama dah. Kita tahan, siapa yang merokok, dia tahan, dia tak merokok. Dia buka puasa orang rokok tu. Kan? Dia tahan, dia tak minum. Dia tahan, dia tak makan. Sekali berbuka ni, tuan-tuan, dengan anak kita ada kat depan, dengan mak kita ada kat depan, dengan ahli kerabat, keluarga kerabat kita ada dekat depan, kita rasa macam mana? Ya Allah, seronoknya buka puasa. Apa bukti di antara seronoknya buka puasa, tuan-tuan? Tuan-tuan buka puasa, tuan-tuan tak pernah fail untuk hafal masuk maghrib ni ke berapa? Sebab apa tuan-tuan hafal masuk maghrib ke berapa? Sebab nak makan. Kan? Sebab nak makan. Sebab kita tahan lama dah makan. Sebab itu, ia adalah satu kegembiraan yang Allah Ta'ala berikan kepada orang yang tahan. Sama orang yang berzina, dia tahan, tidak berzina. Tahan dengan melakukan dah sekali berkahwin. Maka perkahwinan itu adalah satu benda yang sangat membahagiakan apabila dia berbuka puasa. Baik. Dan Nabi SAW kata apa? Kegembiraan yang kedua, inda liqa'i rabbih, ketika mana kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Ketika mana kita bertemu dengan Allah, Allah tahan kita. Allah tak benarkan kita melihat wajah Allah
sejak daripada atas dunia. Nabi SAW pun tak boleh tengok Allah SWT. Kita tahan, kita percaya adanya Allah, kita percaya sekiranya kita beriman dengan Allah, kita baca Al-Quran, kita beramal dengan Al-Quran, kita percaya Al-Quran ini diturunkan kepada kita. Bukan sekadar diturunkan kepada Muhammad SAW, tetapi pengajaran untuk kita. Dan kita beriman kepada ayat-ayat Allah SWT, kita beriman dengan kisah-kisah ni. Kisah ini bukan kisah Nabi SAW. Kisah ini adalah kisah hidup kita. Sekiranya kita membaca Al-Quran dan menyatakan bahawa ini ialah hidup kita, maka kita akan bahagia dalam hidup kita, tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT sekalian. Maka apabila Allah Ta'ala kata, Nabi SAW kata yang kedua, kita tahan yang kedua ialah Allah sendiri yang tahan, tak bagi tengok wajah Allah. Dan saat yang paling gembira bagi seorang hamba Allah yang beriman adalah Allah memperlihatkan wajah Allah SWT di hari akhirat nanti. Tapi kena tunggu hari akhirat. No? Baik. Last. Kita ni Allah Ta'ala bagi hidup ni 60 hingga 70. Nabi kata apa? Baina sittin wa sab'in. 60 tahun hingga 70. Tuan-tuan, tuan-tuan sekarang umur apa? Saya umur tahun ni 34. Kalau ikutkan, kalaulah Allah bagi 60 tahun, maksud dia saya dah lebih setengah, setengah daripada peruntukan yang Allah berikan. Maksud dia kalau kita ada kek sebiji, tuan-tuan, sebiji kek tu, kita makan lebih setengah lah, saya dah makan lebih setengah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kalaulah Allah Ta'ala bagi 60 pada tuan-tuan umur, sekarang umur tuan-tuan 60, Alhamdulillah, ada lagi. Kalau Allah Ta'ala kata, Nabi kata 60, tapi Allah Ta'ala bagi 60 lebih sikit lagi. Nak kata 61, aku nak mati umur Nabi, kata kan, cita-cita kan. Alhamdulillah, Allah Ta'ala bagi kesempatan sebab tuan-tuan masih ada dalam masjid, Alhamdulillah. Kalaulah kita umur 40 tuan-tuan, 40 bermaksud 2 per 3 umur kita telah kita habiskan. Tuan-tuan, bayangkan kalau tuan-tuan umur 50. Kalau betul Allah Ta'ala kata, aku bagi ke Hang 60 tahun ni. Maksud dia ada lagi 10 tahun. Tuan-tuan, hidup 50 tahun ni tak rasa lama pun tuan-tuan. Nanti apabila Allah Ta'ala tanya dalam kubur, kam labistum fil ayyam ya adada sini. Berapa lama kamu hidup? Tunggulah alam kubur nak masuk alam akhirat. Mereka akan kata apa? Labisna yauman aw ba'da yaum. Ya Allah, kami rasa sekejap kan, duduk tunggu ni. Rasa sehari ataupun setengah hari je. Tuan-tuan, kita hidup ni, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun ni rasa sekejap sangat. Pejam celik, aku dah ada cucu 12 orang. Pejam celik. Allahu Akbar. Masa, no? Masa yang akan menentukan kita bagaimana kita bertemu dengan Allah SWT. Saya rasa cukup sekadar tu, apa yang boleh saya kongsikan. No? Cerita yang ketiga, teguran Allah kepada Nabi SAW adalah teguran kepada kita untuk bagaimana kita membentuk diri kita sebelum kita nak membentuk keluarga kita. Wallahu ta'ala a'lam. Kalau ada yang kurang, itu adalah daripada diri saya sendiri. Aku luqawli hadha wa astaghfirullahal azili walakum wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.